Polis Johor Selatan menahan sebuah bas dan sebuah van kerana membawa penumpang berlebihan. Pemilik kedua-dua kenderaan berkenaan dikompaun RM10,000 kerana gagal mematuhi SOP PKP 3.0 yang ditetapkan kerajaan. Kedua-dua kenderaan ini ditahan dalam sekatan Jalan Raya SJR di Jalan Daya menghala ke Taman Daya, Johor Bahru kira-kira jam 9 malam tadi. Ketika ditahan, bas ini membawa 53 penumpang manakala van pula membawa 12 orang penumpang. Kedua-dua kenderaan ini didapati membawa penumpang melebihi jumlah yang ditetapkan. Pemandu bas turut dikenakan kompaun RM2,000. Berdasarkan SOP PKP, pengangkutan awam hanya dibenarkan membawa 50% jumlah penumpang.